Long. Ada orang bawa kau belum buat tadi. Kalau kau menang, kau ambil basikal dia. Tapi kalau kau kalah, dia ambil. Oke, kau yuk. Wah, mari. Kan kau boleh menang. Boleh juga itu. Kita dua orang dia solo itu. Masalahnya, dia tuh udah banyak kali ikut perlombaan, sentiasa menang. Kalau kita menang pun, kita dapat tawek dia. Basikal dia pun ada tiga ke rumah. Semua tuh hasil kemenangannya. Tapi jadi aku macam mana? Kau jadi pengadil ya? Okay. Penjaga garisan. Oke. Okay. Kau doakan kami menang ya? Yeah. So, aku akan kalau menang basikal tuh kau punya. Sedia mula. Ayo basikal cewek sana. Dia tuh kita punya. Ha. Silap aku cakap. Kalau belum bawa basikal mana boleh bawa we? Penakut kah? Itulah ih. Kalau kau pun untung juga. Kalau kau menang kau dapat basikal kami. Dua basikal kau dapat. Tapi kalau kau kalah, awek kau. Kau berani? Long. Kau ikut je lah. Kalau kau menang kau bagi aku satu basikal. Hah? Please. Atau we kau. Wah. Kau tunggu saya di garisan penamat. Oke. Okay. Oh, baju biru. Nih. Oh. Kau penjaga garisan pertama. Oke, okay, Bah. Oke. Okay. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I wanna be the greatest. Everybody on their fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown. Get in my way and you'll be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits. I'm losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip. You choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in? Aduh. Tahu okay. Lagi. Kita bus ya rantai kau. Yuk kita kalah. Okay. Aku pun tak tahu mana bisik kali ini. Sudah sebagus malam. Ambil oleh orang. Hei, sabar aku dia adalah Along. Mas sini sudah kamu kalah ini bisik kamu. Ini. Pantu. Kalau kami nama kita kau ah. Kalau kami nama balik. Klik. Tarik. Ih, sabar.